Dua nelayan yang cedera akibat letupan bot di pelantara ikan Kubang Rutan Kuala Kedah kini disahkan stabil. Polis mengesahkan kejadian letupan adalah kemalangan dan menolak kewujudan unsur jenayah atau khianat. Mangsa Aziman Cik Umar, 33 tahun, kini stabil setelah menjalani pembedahan, manakala Muhammad Sani Abdullah, 37 tahun, hanya mengalami kecederaan ringan di bahagian kepala. Menurut Aziman, dia sudah menjalani satu pembedahan bagi membuang darah beku di bahagian kaki kanannya kemarin. Aziman juga dijangka akan menjalani satu lagi pembedahan untuk menyokong tulang kakinya yang hancur ekoran kejadian itu. Kedua-duanya mengalami kecederaan, manakala dua yang lain cedera ringan selepas bot yang dibaiki oleh mereka tiba-tiba berasap sebelum meletup. Keempat-empat mereka terpelanting ke dalam bot berhampiran kesan letupan berkenaan.